Okey, saya Wan. Saya Azura. Kami dari di Coffee Truck. Okey, kami bermula berniaga dari tahun 2016. Okey, konsep yang kami bawa ialah Coffee Truck. Okey, sebab apa kami buat konsep ni adalah sebab kami lihat dekat overseas kelihatan konsep coffee ni menarik. Jadi itu sebabnya kami cuba bawakan konsep yang belum lagi ramai yang pelopor di Malaysia ni. Sekurang-kurangnya customer boleh menikmati kopi standard cafe tapi di tepi jalan. Itulah tujuan kami untuk bawa konsep Coffee Truck ni di Malaysia. Kami bawa konsep Facebook Coffee. Kami menggunakan 100% Arabica bean daripada Colombia dan Brazil. Kami harap lagi ramai orang kat luar sana dapat mencuba kopi kami. Kami berniaga di laman food truck Desa Tebrau, Jalan Harmonium, Taman Desa Tebrau, hadapan IKEA. Jadi kalau nak datang tu boleh tengok dulu kami di IG, Insta kami di Coffee Truck ataupun di Facebook kami di Coffee Truck JB. Kami menyediakan servis untuk catering, event dan juga party. Kiranya ada pihak yang ingin menjemput kami, bolehlah kontak kami di nombor 012-753-7517 atau 013-746-0711. Ataupun boleh PM kami di Facebook atau DM di IG, di Coffee Truck JB. Walaupun lori kami kecil, tapi harapan kami besar. Kami harap berharap suatu hari nanti kami boleh memiliki sebuah kafe yang setaraf dengan kafe-kafe yang lain. Terima kasih kepada semua customer kami yang selama ini daripada tahun 2016 hingga sekarang yang banyak support kami, yang banyak datang membeli dan juga menyokong kami dalam industri kopi ini. Harapkan kami lagi lebih ramai customer dan juga lagi lebih ramai orang akan mencuba kopi kami. Doakan untuk kami, harapan kemunculan nombor 2 kami yang dalam proses. Okay, bye.